Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Afdhalus salati wa atammu taslim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma akhrijna min zulumatil wahmi wa akrimna binuril fahmi waftah alaina bima'rifatil ilmi wa ahil قنا بالحلم وجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم بك الله أو نظلم ظلمه أو نجهل أو يجهل علينا عز جارك وجل ثناؤك ولا إله غيرك. بسم الله وبالله توكلنا على الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. Muslimin sedang hadirin, mudah-mudahan dirahmati dan dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Qala Allah Subhanahu wa taala, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Shadaqallahul azim. Muslimin sedang hadirin yang dirahmati dan dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Syukur kepada Allah Subhanahu wa taala di atas kerana masih Allah membekalkan pelbagai nikmat kepada kita. Ayat yang kita bacakan tadi, yang saya bacakan tadi, Allah Subhanahu wa taala sebut wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Jika kamu bilang nikmat Allah, la tuhsuha, kamu tidak mampu membilangnya, kerana banyak nikmat yang Allah Subhanahu wa taala bekalkan kepada kita. Tetapi kebiasaannya kita nampak nikmat Allah itu sangat sedikit. Kita hanya nampak dan lihat nikmat makan dan minum. Kita nampak itu nikmat. Kesihatan, kita nampak nikmat itu. Kemudian wang ringgit, kita nampak nikmat wang ringgit. Tetapi kalau lihat kepada ayat yang kita bacakan tadi, Allah Subhanahu wa taala sebut banyak nikmat Allah tu tidak terbilang banyaknya. Yang kita nampak tadi itu nikmat makan, nikmat sihat, nikmat wang ringgit, nikmat keluarga, itu sahaja yang kita nampak. Hanya 4 atau 5 nikmat dalam banyak-banyak nikmat yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita. Antara nikmat yang besar yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita, yang kita perlu jaga dan kita memang sangat memerlukan nikmat itu. Apa dia? Iaitulah nikmat persaudaraan di dalam Islam. Persaudaraan dalam Islam merupakan salah satu nikmat yang cukup besar. Nikmat yang banyak disebut oleh Allah dalam Quran, disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan memang kita sangat memerlukan nikmat itu, kan? Kenapa kita perlukan persaudaraan dalam Islam? Kenapa kita perlu menjaga persaudaraan kita? Kerana untuk menjaga dan membaikkan iman kita, ataupun tanda seseorang itu imannya baik. Iman seseorang itu kalau baik, maka persaudaraan juga mesti baik. Kalau kita nak iman kita baik, kan kita tahu bahawa yang menjadikan kita dekat dengan Allah Subhanahu wa taala itu adalah iman kita, kan? Kalau seseorang itu imannya tinggi, maka dekatlah dia dengan Allah taala. Banyaklah kebaikan-kebaikan yang dia akan lakukan. Tapi kalau imannya berkurang, imannya sedikit, peranan iman dalam diri seseorang itu adalah untuk mendorong seseorang melakukan kebaikan dan menghalang seseorang daripada melakukan kerosakan ataupun maksiat. Itu peranan iman. Yang kita nak iman dalam diri kita, kita nak jaga iman itu sentiasa semakin bertambah. Itu apa tujuannya? Supaya kebaikan kita bertambah, maksiat kita semakin berkurang. Kerana tidak mampu orang lain untuk melonjakkan kita jadi orang yang baik, melainkan dengan iman kita. Kalau iman kita semakin berkurang, maka benteng ataupun pertahanan kita semakin nipis.
Bila semakin nipis, maka maksiat dan dosa itu mudah kita kerjakan. Sebab itu kata Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam satu hadis, la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, la yasriqu sariq hina yasriq wa huwa mu'min, la yashrabul khamar hina yashrab wa huwa mu'min, atau kama qala. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, tidaklah seseorang itu mencuri dalam keadaan dia beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Maknanya orang yang mencuri, semasa dia melakukan perbuatan mencuri itu, waktu itu imannya tidak ada. Sebab apa? Maka sebab itu bila mana seseorang itu melakukan satu dosa, maka dia akan melahirkan dosa yang lain. Kenapa dia melahirkan dosa yang lain? Iman itu dah tak ada. Apa kena mengenai iman dengan dosa yang terlahir tadi itu? Imanlah yang menghalang seseorang daripada melakukan dosa. Sebagai satu contoh, ada satu cerita, kita tahu cerita itu. Cerita tentang seseorang yang dihadapkan kepadanya, ada depan dia 3 dosa untuk dia pilih, sama ada berzina, ataupun membunuh, ataupun minum arak. Dalam ketiga dosa tadi itu, yang manakah dosa paling ringan? Tiga-tiga ni dosa besar. Membunuh pun dosa besar, berzina pun dosa besar, minum arak pun dosa besar. Kan? Tiga-tiga ni dosa besar. Tapi dalam ketiga-tiga ni, kita tengok manakah dosa yang paling ringan dalam 3 tadi itu. Kalau berzina, dia membabitkan orang lain, kan? Pihak yang pertama dan pihak yang kedua. Kalau membunuh pun begitu juga, dia paling-paling kurang yang terlibat mesti 2 orang. Berzina mesti, dia tak boleh zina seorang, dia mesti 2 orang. Membunuh pun mesti 2 orang. Jadi berzina 2 orang mesti terlibat. Besar ni, besar, kan? Yang kedua pun juga besar. Bukan hanya 2 orang, tapi setelah dia membunuh seseorang, contoh seorang laki-laki, maka bagaimana dengan isteri dia, bagaimana dengan anak-anak si mati tadi itu. Jadi kesannya sangat besar. Dia tadi itu apa dia? Minum arak. Sebab minum arak dia tidak melibatkan orang lain, kan? Dia pergi beli arak, dia boleh minum seorang, dia tidur dalam bilik. Haram tak? Dia bukanlah haram kerana dia memandu, tidak. Kan, arak itu haram sebab minum dia. Walaupun lepas kita minum, kita tidur dalam bilik, kita tak bawa kereta, kita tak keluar, tidur dalam bilik seorang kita, tetap haram dan juga dosa besar. Maka si laki-laki tadi itu, setelah dia melihat dosa yang pertama, kesalahan yang pertama membunuh besar, tak payah buat. Yang kedua, dosa berzina, ini besar, ditinggalkan. Kemudian dia memilih dosa minum arak. Dia memilih untuk melakukan satu perbuatan, iaitulah meminum arak. Baik. Jadi disebabkan dia menganggap arak itu adalah dosa yang kecil daripada 2 tadi itu, kenapa dia tak nak membunuh? Kerana dia takut membunuh, sebab bunuh ini dosa besar, kan? Kenapa dia tidak mahu minum? Kenapa dia tidak pilih untuk berzina? Kerana dia tahu zina ini adalah satu kesalahan yang berat. Maka dia memilih minum arak. Jadi setelah diminum arak yang dianggap ringan tadi itu, kita nak sebut tentang apakah kesan daripada dosa yang dilakukan oleh seseorang terhadap iman dia. Seseorang buat dosa, apa dosa yang kita buat? Mencuri ke, maki hamun ke, bunuh orang ke, apa lagi? Minum arak ke? Apa kesan dia terhadap diri dan iman kita? Jadi si hamba Allah yang ahli ibadah, dia ni orang ahli ibadah. Ahli ibadah bermakna dia orang yang kuat ibadah. Maka setelah dia memilih untuk minum arak, kesan daripada perbuatan maksiat yang dilakukan, akhirnya takut untuk berzina dah tak ada, takut untuk membunuh dah tak ada. Maka akhirnya si laki-laki yang tadinya takut untuk berzina, takut untuk membunuh, akhirnya semua benda tu dia buat. Kenapa dia buat? Di manakah masalah, di manakah sebab yang menyebabkan dia berani untuk berzina dan membunuh? Yang tadinya dia takut untuk berzina dan membunuh, sebab iman dia sudah tidak ada. Iman tadi itu yang menjadikan dia takut membunuh. Iman tadi yang menyebabkan dia takut untuk berzina. Walhal perempuan itu yang ajak dia berzina. Bahkan perempuan itu perempuan yang cantik.
Tidak ada orang yang tahu melainkan dia dan si ahli ibadah itu. Tapi kenapa dia takut untuk berzina? Sebab iman dia. Iman yang menyebabkan dia takut. Tetapi kesan daripada dosa yang dia buat, iaitulah minum arak, maka iman dia berundur ke belakang. Mana iman dia keluar. Macam yang Nabi sebut tadi itu, la yashrabul khamar hina yashrab wa huwa mu'min. Tidaklah seseorang itu ketika dia minum arak dalam keadaan dia beriman kepada Allah. Maksudnya, ketika mana dia minum arak ataupun secara umum dia, ketika mana seseorang itu melakukan dosa, iman itu dia berundur ke belakang. Dan iman itu keluar sekejap. Bila iman itu keluar daripada dada kita, apa yang jadi selepas daripada itu, benteng kita dengan maksiat, iman tadi itu dah tak ada, menyebabkan kita tidak lagi takut untuk melakukan dosa-dosa yang lain. Maka kita kembali kepada perbahasan awal kita tadi. Kenapa kita perlu menjaga ukhuwah ataupun persaudaraan dalam Islam? Adalah kerana untuk kita jaga. Ini disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu akhihi kama yuhibbu li nafsihi. Tidaklah beriman seseorang kamu, kata Rasulullah, la yu'minu ahadukum, tidak beriman seseorang daripada kamu, hatta yuhibbu akhihi kama yuhibbu li nafsihi, sampailah sehinggalah dia mencintai, mengasihi diri dia seperti mana dia kasih kepada saudara dia, kepada orang lain. Jadi kata Nabi SAW, orang yang beriman itu ialah seseorang yang kasih dan sayang teman seperti mana dia sayang dia. Kata Allah, wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Berpegang teguhlah kamu dengan tali Allah, dengan agama Allah, wa la tafarraqu, jangan kamu berpecah belah. Wadhkuru ni'matallahi idh kuntum a'da'an fa'allafa baina qulubikum. Kata Allah, ingatlah ketika mana wadhkuru, dan ingatlah dengan nikmat Allah ketika mana kamu berpecah belah. A'da'an, kamu berpecah belah, kamu bergaduh. Fa'allafa baina qulubikum. Maka kata Allah, Allah satukan, Allah tautkan hati-hati kamu. Fa'allafa baina qulubikum fasbahtum bi ni'matihi ikhwana, dan maka jadilah kamu dengan nikmat Allah tadi itu bersaudara. Jadi Allah Subhanahu wa taala sebut bahawa persaudaraan dalam Islam itu merupakan satu nikmat yang sangat besar yang perlu kita jaga. Walaupun berlaku di antara kita, sesama kita, antara orang Islam dengan orang Islam, walaupun bergaduh kuat sekalipun, tapi Allah Subhanahu wa taala tetapkan istilah mereka berdua ni adalah saudara. Wa if minal mu'minina qatatalu fa aslihu. Kata Subhanahu wa taala, dan ketika mana ta'ifatani minal mu'minin, dua kumpulan orang Islam itu bergaduh, berperang, wa in ta'ifatani minal mu'minina qatatalu, ketika mana mereka saling berbunuh-bunuhan, aslihu baina akhawaikum. Apa kata Allah? Maka hendaklah kamu damaikan saudara-saudara kamu. Jadi Allah menggunakan istilah mereka ini tetap saudara walaupun mereka sehingga berbunuh-bunuhan. Contoh, satu orang membunuh satu orang, kan? Maka kan Islam ada panggil qisas, kan? Qisas iaitu bunuh balas bunuh. Maka Allah Subhanahu wa taala sebut, al-hurru bil hurri wal 'abdu bil 'abdi wal untha bil untha, faman 'ufiya lahu min akhihi syai'un fattiba'un bil ma'rufi wa ada'un ilaihi bi ihsan. Kata Allah, bagaimana cara dia? Al-hurru bil hurri wal 'abdu bil 'abdi wal untha bil untha, mana hamba dengan hamba ni bunuh balas bunuh lah, nyawa dia balas dengan nyawa, itu qisas. Faman fiyalahu min akhihi syai'un, kata Allah, dan jikalau seandainya dia dimaafkan oleh saudara dia, Allah gunakan perkataan saudara. Allah tak kata jika dia dimaafkan oleh keluarga si mati, tak, Allah tak sebut macam tu. Tapi Allah sebut faman ufiyalahu min akhihi, barang siapa yang dimaafkan oleh saudara dia. Maksudnya
Katalah keluarga si mati, dia tak nak balas bunuh, bahkan dia memaafkan si pembunuh tadi itu. Si pembunuh itu orang Islam, yang dibunuh pun orang Islam. Jadi keluarga ni kan berhak tuntut atas kematian si mati tadi itu. Tetapi kalau tidak tuntut kematian, mana dia balas bunuh dengan bunuh, tapi dia memaafkan si pembunuh tadi itu. Jadi kata Allah, faman ufiya lahu min akhihi syai'un, kan, fattiba'un bil ma'rufi wa ada'un ilaihi bi ihsan. Dan barang siapa yang dimaafkan oleh saudara dia, mana pembunuh tadi itu dimaafkan oleh saudara dia. Siapa saudara dia? Siapa saudara dia? Keluarga si mati tadi itu. Dan keluarga si mati, katalah yang mati itu adalah ayah dia, atau yang mati itu adalah suami dia. Jadi si isteri memaafkan bunuh dan keluarga si mati. Istilah apa yang digunakan oleh Allah Subhanahu wa taala? Saudara. Faman ufiya lahu min akhihi syai'un fattiba'un bil ma'ruf wa ada'un ilaihi bi ihsan. Jadi kata Allah, barang siapa yang dimaafkan oleh saudara dia dengan sesuatu, mungkin dia maafkan, tak apalah aku tak bunuh, tapi dia nakkan satu bayaran contohnya, dia maafkan secara penuh, tak ada dia tak tuntut nyawa, dia tak tuntut orang, tak tuntut apa. Fattiba'un bil ma'rufi wa ada'un ilaihi bi ihsan. Maka kata Allah, kalah dengan baik. Maksudnya mereka ni bersaudara. Bila keluarga si mati tadi itu telah memaafkan, sudah memaafkan si pembunuh, maka baikkanlah mereka, kan? Lakukan dengan baik. Jangan dah ada nak ungkit balik kesalahan tu. Fattiba'un bil ma'rufi wa ada'un ilaihi bi ihsan. Kata Allah, buat dengan cara baik. Tak bolehlah kamu maaf tapi kamu bermasa muka dengan dia, kamu maafkan dia, kamu ngumpat dia di belakang dia. Tak boleh macam tu. Jadi mana poin dia? Poin dia dekat Allah Subhanahu wa taala sebut tadi, kalau seandainya si pembunuh itu dimaafkan oleh saudara dia. Jadi kenapa Allah Subhanahu wa taala menggunakan istilah saudara? Kenapa Allah menggunakan istilah saudara kepada antara pembunuh dan keluarga si mati tadi itu? Kerana Allah nak bagi tahu bahawa ukhuwah ataupun persaudaraan dalam Islam ini adalah satu benda yang sungguh kuat dan padu. Tak boleh kita pecahkan, tak boleh kita ceraikan, tak boleh kita rosakkan, walaupun ada kala berlakunya perselisihan antara dua orang Islam, kan? Itu kita tak dapat nafikan. Kita ada nafsu, kan? Kadang-kadang kita rasa terkilan dengan perbuatan ataupun kelakuan sahabat kita. Itu perkara biasa. Bukan hanya kita, bahkan di kalangan sahabat juga berlaku seperti itu. Bukan hanya sahabat-sahabat yang biasa, tapi sahabat yang paling mulia di sisi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam antara Umar dan Abu Bakar. Dan pernah satu hari adalah sikit perselisihan antara Umar dan Abu Bakar, kan? Ada sedikit perselisihan antara Umar dan juga Abu Bakar. Kemudian Abu Bakar ni seorang sahabat yang hatinya lembut. Walaupun dia bersalah, tetap dia walaupun bukan dia salah, tetap dia yang mula minta maaf. Itu sikap Abu Bakar yang menyebabkan dia paling dekat dengan Rasulullah, yang menyebabkan dia paling mulia di kalangan para sahabat. Itu sebab dia seorang laki-laki yang hatinya lembut, seorang laki-laki yang pemaaf, laki-laki yang walaupun bukan dia yang salah, tapi dia dahulu akan minta salah, dia akan minta ampun. Satu hari dia jumpa dengan Omar, dia ikut Omar daripada belakang dan dia bagi tahu tentang perselisihan mereka itu, dia yang salah dan dia nak minta maaf. Jadi Abu Bakar bagi tahu Omar dia nak minta maaf, tetapi akhirnya Omar mungkin salah tu berat bagi dia, akhir dia tak layan. Dia tak layan permohonan maaf daripada Abu Bakar. Sampai ke rumah dia buka pintu, dia terus tutup pintu, tinggalkan Abu Bakar seorang kat luar, kan? Mungkin salah tu beratlah bagi dia, sukar untuk dimaafkan sekarang. Maka Abu Bakar ni ataupun sahabat, mereka bila ada
ada masalah yang belum selesai, yang tak dapat dia selesaikan, dia akan mengadu kepada Rasulullah SAW. Jadi dia akan minta pandangan dan nasihat daripada Nabi SAW. Maka Abu Bakar pun datang jumpa Nabi SAW, dan kata Rasulullah dan sahabat ada pada waktu itu menceritakan bahawa Rasulullah tengok Abu Bakar daripada jauh ni jalan laju-laju. Mana jalan sambil angkat baju ni, maksudnya kan kalau kita pakai jubah, kita nak jalan laju susah ditelekat kaki kita. Jadi Abu Bakar tu berjalan menuju ke Rasulullah ni, dia angkat baju dia nak bagi tahu jalannya laju, kan? Sebab ada masalah yang dia sedang tanggung besar, yang dia nak jawapan ataupun nak nasihat daripada Rasulullah SAW. Jadi kata Rasulullah, aku lihat Abu Bakar ni macam ada masalah. Maka Abu Bakar pun ceritalah masalah dia. Dia kata, aku ada masalah dengan Umar, tapi Umar bila aku minta maaf, dia tak maafkan aku. Bila aku minta maaf, Umar tak maafkan aku. Maka Nabi SAW mendoakan kebaikan untuk Abu Bakar, kan? Kata Rasulullah, mudah-mudahan Abu Bakar ini diampunkan, dimaafkan, diberikan kebaikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi berita itu sampai kepada Umar. Umar daripada rumah sampai kepada dia berita tentang Abu Bakar telah didoakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam supaya dia diampunkan. Jadi Umar rasa salah. Dia kata, aku siapa nak dimanakan Nabi tidak memaafkan Abu Bakar? Walhal Rasulullah sampai mendoakan kebaikan untuk Abu Bakar. Aku ni siapa sampai aku tak nak maafkan Abu Bakar? Maka dia pun pergi rumah Abu Bakar. Sampai di rumah Abu Bakar, dia tengok Abu Bakar tak ada. Dari tepi itu tanyalah isteri dia. Isteri bagi tahu Abu Bakar tak ada kat rumah. Ya, Umar tahu sahabat ni kalau tak ada kat rumah mesti kat rumah Rasulullah. Kalau tak ada kat rumah sendiri mesti ada dekat rumah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka Umar pun datang berjalan pergi ke rumah Rasulullah, pergi ke masjid Nabi, dan pada waktu sedang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi bila Umar datang, Rasulullah muka dah berubah. Bila Umar datang, Rasulullah tengok daripada jauh. Umar datang, Rasulullah muka ni dah berubah jadi merah. Jadi Abu Bakar dia perasan benda tu. Dia tengok Rasulullah muka dah berubah, dia tahu Rasulullah marah, kan? Jadi punya sayang Abu Bakar terhadap saudara yang tadi tidak memaafkan dia, takut Rasulullah marah dekat Umar. Cepat-cepat Abu Bakar bangkit, duduk depan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia kata, ya Rasulullah, sebenarnya aku yang salah, bukan Umar. Bagaimana Sayyidina Abu Bakar, kalau kita duduk tempat dia, kita biar, lantaklah biar Rasulullah marah dia. Siapa suruh dia tak nak maafkan aku? Tapi Abu Bakar sedar, kan, Rasulullah tengah marah. Sebelum Umar sampai, maka Abu Bakar pun bangun, duduk depan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kata Abu Bakar, ya Rasulullah, sebenarnya aku yang salah, bukan Umar yang salah. Maka kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, kenapakah, maksudnya kata, kenapakah kamu tidak berlaku baik kepada Abu Bakar, walhal dia adalah seorang sahabat yang membenarkan aku di saat kau mendustakan aku. Kan ketika awal-awal Islam, kan Nabi bawa Islam, semua menafikan ataupun semua ingkar dengan dakwah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang membenarkan dakwah Nabi Sayyidina Abu Bakar. Jadi nak ceritanya Kak Ahmad, cerita bahawa perselisihan antara manusia, antara dua orang Islam itu perkara yang biasa. Benda itu pasti akan berlaku. Tetapi jangan sampai kita membuang title saudara dalam Islam antara dua orang itu. Walaupun bergaduh besar sekalipun, tapi tetap persaudaraan dalam Islam itu kita perlu jaga. Maka sebab itu tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, Allah Subhanahu Wa Taala Allah menggunakan perkataan Allah menggunakan ayat dalam surah Al-Hujurat. Kata Allah, wala talmizu anfusakum, jangan kamu mencela diri kamu, kata Allah. Ya, dalam Quran Allah sebut macam tu. Setelah Allah sebut innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun ya ayyuhalladzina amanu la yaskhar qaumun min qaumin sampailah ayat wala talmizu anfusakum. Apa maksud wala talmizu anfusakum? Kalau kita baca terjemahannya, kata Allah, wala talmizu anfusakum, jangan kamu mencela diri kamu.
jangan kamu mencela diri kamu. Jadi bila kita baca ayat tu dan kita faham tu terjemahannya, mungkin kita akan tertanya-tanya, kenapa Allah melarang satu perbuatan yang tak ada orang buat perbuatan tu? Macam kita katalah, hari ini jangan datang ke surau An-Nur sembahyang Jumaat dalam keadaan bertelanjang. Tak payahlah, memang tak ada pun macam tu kan. Sia-sialah kalau kita buat satu spanduk besar, dilarang menghisap rokok dalam masjid. Tak ada pun orang nak buat benda tu. Kalau stiker ataupun tulis handphone ke apa baring dalam masjid tu, okeylah, pasal ada orang buat. Tapi kalau contoh isap rokok ke ataupun isap shisha ke ataupun main bola, kan tiba-tiba, contoh kat surau kita, tiba-tiba kita tepek satu papan kenyataan kat situ, tak boleh main bola, tak boleh merenda, tak boleh berdating dalam ni, tak boleh isap shisha dalam ni. Bagi kita, kenapa dia letak benda ni? Tak ada pun orang akan buat benda tu dalam masjid kan? Jadi kita kata sia-sialah dia buat benda tu. Jadi Allah Subhanahu wa taala sebut, wala talmizu anfusakum, jangan kamu cela diri kamu. Allah kata jangan kamu cela diri kamu. Soalan dia, adakah orang yang mencela diri sendiri? Tak ada. Mana ada orang kata bodohnya aku? Tak ada orang kata macam tu kan. Biasa manusia dia akan cela orang lain, cela diri sendiri tak ada. Jadi apa yang dimaksudkan oleh Allah daripada ayat tu sebenarnya? Jadi kan dalam ayat tu kita kena faham ayat Quran ni, kita tak boleh faham satu ayat. Kita kena faham Allah cerita tentang apa dalam tu, konteksnya apa kan? Dalam ayat tu Allah cerita tentang saudara, Allah cerita tentang persaudaraan dalam Islam kan? Jadi Allah Subhanahu wa taala nak bagi tahu dalam ayat wala talmizu anfusakum, jangan kamu cela diri kamu. Allah nak bagi tahu begini, kamu bila sudah sayangkan sahabat kamu atau saudara kamu sama Islam tadi itu, perlu sampai ke peringkat mana kita sayang kawan kita yang satu agama tadi itu, perlu sayang dia. Dalam hadis yang kita bacakan tadi, kata Rasulullah, macam kita sayang diri kita. Jadi mungkin kita tak pun nak faham lagi. Maksudnya kita perlu sayang kawan kita tu sampai ke peringkat kalau dia sakit, kita juga akan rasa sakit tu. Kalau dia malu, kita perlu rasa juga malu tu. Kalau dia sedih, kita perlu rasa sedih tu juga. Maka kalau seandainya kita fitnah dia, malu dia tu kita akan rasa juga. Bila kita maki dia, sakit hati dia tu, kita pun rasa juga. Itu maksud dia, wala talmizu anfusakum, jangan kamu cela diri kamu. Maksudnya jangan kamu cela diri kawan kamu yang nanti kamu pun akan rasa sakit hati macam dia juga. Jadi Allah nak bagi tahu, kalau dalam masa yang sama, ayat tu walaupun pendek tapi maksudnya panjang. Dalam masa yang sama Allah nak bagi tahu, kalau seandainya daripada ayat tu, macam mana kita boleh faham? Apa lagi yang kita boleh faham daripada ayat tu? Allah nak bagi tahu, kalau seandainya kamu sakitkan hati kawan kamu sakit, dia malu, dia sedih, tapi kamu tak rasa apa-apa, bermakna persaudaraan dalam Islam belum cukup dalam diri kamu. Itu yang Allah nak sampaikan kepada kita kan. Ayat pendek je, jangan kamu cela diri kamu. Apa yang Allah nak daripada ayat tu? Banyak kan. Antaranya yang kita sebutkan tadi kan, kalau kita boleh fitnah kawan kita, fitnah seseorang, kita masih boleh tidur lena kat rumah. Kita mengumpat seseorang, kita masih boleh tidur lena. Kita kecam orang, kita ganggu rumah tangga orang, kita kacau urusan rumah tangga orang, kita masih boleh rasa aman, tak rasa macam keluarga kita terganggu. Kan banyak berlaku macam tu kan. Kita rosak, kita masuk campur dalam hal urusan rumah tangga, kita tak rasa benda tu. Tapi kalaulah betul-betul sayangkan kawan kita, akan rasa macam rumah tangga kita juga bergolak. Macam mana dia rasa susah, kita akan tanggung sama-sama rasa susah tu. Itulah yang Allah nak, persaudaraan ataupun sayang kepada teman kita yang perlu ada dalam diri kita. Muslimin sedang hadirin dirahmati Allah Subhanahu wa taala.
Maka sebab itu Nabi SAW memberikan amanah kepada kita, kan? Persaudaraan yang jaga itu, kita tahu tentang wajib kita jaga dengan sebaik-baiknya, kita perlu jaga dengan sebaik-baiknya, sehingga kan Nabi sebut bahawa kalaupun amal ibadah kamu banyak, kalaupun sembahyang kamu banyak, kalaupun puasa kamu banyak, kalaupun zikir kita banyak, kalaupun sedekah kita banyak, tapi kalau hubungan kita dengan manusia, hubungan kita dengan saudara kita tidak baik, maka apa kata Rasulullah kepada orang ini? Mereka itulah orang yang muflis, kan? Dalam satu hadis yang panjang kata Rasulullah, atadruna manil muflis? Rasulullah tanya kepada sahabat, apakah kamu tahu siapakah orang-orang yang muflis? Maka para sahabat kata, al-muflisu fina man la dirhama lahu wa la mata. Ya Rasulullah, orang muflis itu ialah orang yang tak ada harta benda dan orang yang tak ada duit, kan? Maka Nabi SAW bagi tahu, kan, orang yang muflis itu ialah seorang yang sembahyang dia banyak, puasa dia banyak, zikirnya banyak, mana ibadahnya banyak lah, kan? Sembahyang ni memang dia paling awal datang ke masjid, ya. Keluar masjid dia lah orang yang paling lambat. Habis isyak tu orang balik lepas sembahyang 2 rakaat, dia tak 4 rakaat baru balik, ya. Kemudian mana dia kalau nak dibandingkan ibadah dia dengan orang lain, dia paling banyak lah dekat seksi 20 ni, dia paling banyak ibadah, ya. Tetapi man syatama hadha wa qadhafa hadha wa qadhafa hadha wa akala mala hadha wa safaka dama hadha au kama qala. Tapi dalam yang sama kata Nabi SAW, dia kecam orang, dia ambil harta orang, dia maki hamun orang, dia apa lagi? Macam-macam lah, kan? Mana hubungan dengan manusia itu dirosakkan, dia tak jaga hubungan dengan manusia. Maka kata Nabi, maka nanti di hari akhirat, pahala ibadah-ibadah yang kita sebutkan sebentar tadi, Allah ambil dan Allah berikan kepada orang-orang tadi itu, kan? Siapa orang yang dia pernah kecam, maka pahala Allah berikan kepada orang tu. Pahala si pengkecam tadi itu, Allah ambil pahala sembahyang dia, Allah beri kat orang yang pernah dikecam, orang yang pernah dia fitnah, orang yang pernah dia maki, orang yang pernah diambil harta, orang yang macam-macam lah, kan? Kalau ambil harta ni, tuan-tuan jangan faham hanya mengambil harta dalam bentuk wang saja. Kalau mengambil hak orang pun termasuk juga mengambil hak orang lain, bukan hak kita tapi kita ambil hak mereka. Itu juga termasuk dalam larangan Allah Subhanahu wa taala. Maka setelah habis pahala dia Allah bedak-bedakkan, Allah berikan kepada orang-orang tadi itu, pahala dia habis, tapi kesalahan dia masih banyak, kan? Masih ramai orang yang dia kecam, ramai hutang-hutang yang belum dibayar dengan duit dia, dengan pahala dia. Pahala dia dah habis dah. Memang pahala dia banyak tapi dah habis dah. Dan sekarang kan untuk menjana dosa tu cukup mudah. Kita ada handphone, kita share, orang tu pula share dalam grup dia, grup tu share pula dengan grup tu share pula grup ni, kan? Jadi bukan benda yang main-main, kan? Jadi itu sangat-sangat bahaya. Handphone kita ni tentang sangat bahaya, kan? Walaupun banyak manfaat, tetapi bahaya dan fitnah itu juga besar. Kita perlu jaga-jaga. Jadi akhirnya ini kata Rasulullah, kan, kita perlu renungkan, aku termasuk orang yang muflis tu, aku termasuk orang yang pahala banyak, dosa pun banyak. Karena kata Rasulullah, kalau pahalanya banyak, dosa pun banyak, itu yang akan berlaku. Pahalanya Allah akan berikan kepada orang-orang yang dia telah lakukan salah, belum sempat hutang itu dibayar, duitnya dah habis, pahalanya dah habis. Maka kata Rasulullah, dosa-dosa orang lain pula Allah letakkan atas dia, kan? Dah pahala dia habis, orang kebas, dosa orang lain pula yang dia akan tanggung. Ini muflis, kan? Kalau macam mana muflis atas dunia, orang yang duitnya habis, hutang pula banyak, begitulah muflisnya dekat akhirat nanti, pahalanya habis, duitnya habis, hutang orang lain pula terpaksa dia pikul. Jadi akhirnya apa berlaku kepada dia? Bila pahalanya dah tak ada, bila dosa dia pula banyak, ditambah pula dengan dosa orang lain, makinilah kata ulama, penyesalan yang paling besar di hari akhirat nanti, bila mana seseorang itu melihat pahala ibadahnya orang lain yang ambil.
Aku punya pahala ada kat fulan bin fulan, ada kat jiran dia, ada kat kawan pejabat dengan dia, ada kat adik-beradik dia yang pernah difitnah dia mengumpat. Habis pahala kebaikan yang dia tahu itu hak dia, tapi akhirnya Allah berikan kepada orang lain. Jadi ini tuan-tuan muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Mungkin kita akan sambung juga nanti dalam khutbah kita juga cerita tentang persaudaraan yang kita perlu jaga. Karena dalam teks khutbah itu tidak banyak cerita tentang, hanya banyak bercerita tentang fitnah. Jadi mudah-mudahan ukhuwah ataupun nikmat yang agung yang Allah kurniakan kepada kita, yang memang kita perlukan sebenarnya, kita jagalah dengan sebaik-baiknya insya-Allah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala kuatkan persahabatan, persaudaraan, khususnya buat rakan-rakan kita, teman-teman kita yang dekat dengan kita, ahli qaryah seksyen 20. Walaupun ada sedikit perselisihan, memaafkan itu sangat indah tuan-tuan, kan? Jangan sampai kebencian, permusuhan, dendam kita itu kita bawa sampailah kita mati. Jadi kesedaran inilah yang perlu ada. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan kekuatan untuk jadi orang yang baik itu kepada kita insya-Allah. Aqul qawli hadza wa astaghfirullahal azim wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.